berkuat kuasa hari ini, pelitup muka wajib dipakai dalam pengangkutan awam dan kawasan sesak. Pilihan raya negeri Sabah libatkan kos berganda daripada biasa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Wilayah edisi 1 Ogos 2020 bersama saya, Sarah Zamri. Satu jam bersiaran kami bawakan kepada anda laporan terkini seluruh negara. Tidak keseorangan, turut bersama saya, Muhammad Syah Musa. Berita Wilayah hari ini akan turut bersiaran secara langsung dari Terengganu, Perak, Sarawak dan Sabah. Dari Terengganu, kawasan perindustrian logam bukan ferus pertama di Asia Tenggara bakal dibangunkan di Bukim Hulu, Jabor. Perak pula membawa perkhabaran gembira mengenai peluasan perkhidmatan bas Seringgit. Dari Bumi Kenyalang pula mengenai program Tekun Mobile untuk membantu usahawan luar bandar. Dan antara fokus di negeri di bawah bayu memberi laporan mengenai pematuhan pemakaian pelitup muka. Semua ini akan dibawakan kepada anda secara langsung seketika nanti bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa, Muhammad Nasrik Muhammad Nasyarah, Abang Muasli Abang Abdul Samad dan Jovenia Jim Lajim. Sebanyak 73 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN akan dipertandingkan pada pilihan raya negeri PRN Sabah yang akan diadakan tidak lama lagi. Perkara itu disahkan Pengarah Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Sabah, Rohiman Rahia. Pada pilihan raya umum ke-14, sebanyak 60 kerusi DUN dipertandingkan. Namun pada Julai tahun lepas, Dewan Rakyat meluluskan usul tambahan 13 kerusi DUN Sabah menjadikan kedudukan semasa 73 kerusi. 13 DUN berkenaan ialah Bengkoka, Bandau, Pintasan, Pantai Dalit, Darau, Tanjung Keramat, Limbahau, Tulit, Telupit, Sungai Manila, Lamak, Segama dan Kukusan. PRN Sabah bakal diadakan selepas DUN semasa dibubarkan. Perkara itu diumumkan Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal Khamis lalu, beberapa jam selepas bekas Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman mendakwa Blok Pembangkang memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan negeri baharu. Pilihan raya negeri PRN Sabah yang bakal diadakan dijangka akan melibatkan kos berganda daripada kebiasaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Taqiyuddin Hassan berkata perkara itu tidak dapat dielak berikutan pelaksanaan beberapa langkah keselamatan yang terpaksa diambil SPR. Langkah tersebut bagi memastikan pematuhan terhadap SOP pencegahan penularan pandemik COVID-19 dipatuhi. Bagaimanapun jumlah sebenar peruntukan hanya akan dapat diketahui dalam tempoh terdekat. Saya dipahamkan oleh SPR bahawa kos untuk misalnya dakwat, saya dipahamkan tak boleh digunakan secara yang macam biasalah. Kemudian proses untuk sanitasi, untuk apa ni, menyediakan tempat penjarakan dan sebagainya, dan mungkin memakan masa yang lama. Jadi kita melihat memang kita terpaksa, kajian terpaksa menambahkan peruntukan untuk pilihan raya pasca COVID. Beliau ditemui pada Majlis Pengagihan Daging Korban di DUN Tanjung Mas, Kota Baru. Hadir sama ADUN Tanjung Mas, Rohani Ibrahim. Mengulas lanjut, Datuk Taqiyuddin berkata, SPR akan menjadikan PRK DUN Cini di Pahang bulan lepas sebagai rujukan. Bagaimanapun bezanya, Sabah melibatkan lebih banyak kawasan. Menurutnya, Majlis Keselamatan Negara akan mengadakan mesyuarat Isnin ini bagi membincangkan kaedah pelaksanaan pilihan raya
di Sabah mengikut SOP. SPR mengumumkan peletakan jawatan Datuk Seri Ramlan Ibrahim sebagai ahli SPR berkuat kuasa semalam. Peletakan jawatan itu telah mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. SPR dalam kenyataannya turut merakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Datuk Seri Ramlan atas khidmat bakti beliau sebagai ahli SPR. Datuk Seri Ramlan 63 tahun sebelum ini dilantik menjadi ahli SPR pada Februari 2019 dengan tempoh perkhidmatannya hingga berusia 66 tahun. Baik, bermula hari ini, pelitup muka wajib dipakai dalam pengangkutan awam dan di kawasan sesak atau tumpuan umum. Orang ramai boleh didenda RM1,000 di bawah Akta 342 Kurungan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 sekiranya gagal mematuhi peraturan terbaru itu. Langkah diambil berikutan penambahan kluster jangkitan COVID-19. Kementerian Kesihatan menyarankan golongan yang menghidap atau mengalami gejala pernafasan memakai pelitup muka perubatan jenis 3 lapis. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata golongan berisiko tinggi seperti warga emas dan penghidap kencing manis serta darah tinggi juga disaran menggunakan pelitup muka jenis sama. Bagaimanapun, pelitup muka tidak boleh dipakai kanak-kanak yang berusia kurang 2 tahun dan mereka yang sukar bernafas. Jelas Datuk Seri Dr. Adham, pelitup muka boleh melindungi orang yang sihat daripada dijangkiti atau untuk mencegah orang yang dijangkiti daripada menjangkiti orang lain. Di Negeri Sembilan, tinjauan di sebuah pasaraya mendapati semua pelanggan memakai pelitup separuh muka selaras arahan kerajaan. Saranan kerajaan untuk memakai pelitup separuh muka bermula hari ini, saya rasa wajarlah. Wajar sebab ini dapat mengelakkan daripada virus COVID-19 merebak. Sebab sebelum ni kita tengok macam mana rakyat Malaysia alpa jadi menunjukkan peningkatan kes kan. Jadi sekarang kalau dah macam ni, so hopefully kita dapat tengok penurunan kes lah bermula hari ini. Okey, saya rasa pemakaian pelitup muka ini merupakan salah satu langkah yang wajib dan harus dipandang serius supaya penularan wabak COVID-19 ini dapat dikawal lah. So saya rasa kalau rakyat Malaysia alpa dan leka tidak memakai pelitup muka di tempat awam atau di tempat yang sesak, saya rasa penularan ini akan semakin meningkatlah di kawasan yang tertentu. So saya rasa langkah kerajaan Malaysia untuk mewajibkan pemakaian pelitup muka adalah bertepatan. Akak tengok semua orang patuhlah, sebab apa, daripada luar tadi sampai masuk dalam semua orang memang pakai mask. Memang dia orang patuhlah nampaknya buat masa sekarang ni. Just think of it as the most important to take care of yourself is to also take care of others. Dan it all starts with the first step dengan memakai mask lah. Sementara itu, di Kedah, lokasi menarik sekitar Alustar masih menjadi tumpuan ramai berikutan cuti umum sempena Aidiladha. Berikutan itu, operasi pematuhan penggunaan pelitup separuh muka lebih tertumpu di kawasan berkenaan. Antara lokasi tumpuan termasuk dataran bandar, pusat membeli belah dan menara Alustar. Kita jaga diri sendirilah. Kita lakukan penjarakan sosial untuk elakkan ke tempat awam tanpa pakai mask ataupun kena rajin cuci tanganlah. Kalau rasa risiko, tak payah keluar dok. Kalau rasa nak keluar, kena pakai mask. Hanya pengunjung yang melepasi pematuhan SOP yang ditetapkan dibenar masuk ke menara berdasarkan tempahan yang dibuat. Di kawasan sesak seperti Medan Selera di Pasar Besar Alustar, SOP lebih dititikberatkan.
Ya, hari ini kan rasa tahu lah. Pas gas mesti ya. Pakai baju. Baju ah. Ya. Selalu ada lupa ke? Ya. Selalu ada lupa ke? Ada lupa pakai. Tada lupa lah. Biasa sini pasal bandar ada tiap-tiap polis tentera ada semua ada sini. Dia jaga sini hilu. Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Kedah, SAC Cik Zaimani Cik Awang, sebelum ini berkata sebanyak 107 pasukan pemantau telah melakukan tugasan sejak Aidiladha dan sepanjang PKPP. Pemantauan melibatkan 11 daerah itu bagi memastikan SOP terus dipatuhi. Di Kelantan, orang awam di kawasan luar bandar menyambut baik saranan kerajaan mewajibkan pemakaian pelitup muka di kawasan sesak dan tumpuan umum bagi mengekang penularan wabak COVID-19. Tinjauan RTM di Gua Musang mendapati 80% arahan itu dipatuhi orang ramai. Mereka turut bersetuju denda RM1,000 dikenakan kepada yang ingkar. Kiranya kita tak dikenakan kompaun tu, masyarakat akan ambil lewa dan ambil tidak indah dengan SOP yang dikenakan. Sebab dengan statistik yang makin meningkat, kita khuatirlah masyarakat makin COVID-19 tu makin meningkat kan. Jadi RM1,000 tu saya rasa berpatutan lah. Tempat yang ramai-ramai tu patut kita pakai lah. Untuk kesihatan kita sendiri tu. Jangan bagi kenalah kompaun tu berapa RM1,000. Berapa kompaun? RM1,000. Wah, sebabnya kalau kompaun RM1,000 tu berat sikit ya dah betul dah. Jadi tak payahlah kita cari benda tu. Pakai apa buat bersih aja. Ikut pada peraturan lah apa yang kajian dah tetapkan ni semua kita patuh-patuh lah. Kalau tak patuh nanti takut jadi lagi teruk lah. Dan sekarang kita dah ikut pada kita dah dapat kawal kan? Kalau tak dapat kawal nanti, nanti semua habis langsung tak boleh balik kampung kan nanti. Di Labuan, Ahli Dewan Negara Senator Datuk Bashir Alias berkata penduduk tempatan menyambut baik hasrat kerajaan menguatkuasakan pemakaian pelitup muka bagi mengurangkan penularan pandemik COVID-19. Bagaimanapun menurutnya ia tidak akan menjejas kemeriahan sambutan ibadah korban yang dijalankan. Walaupun dalam keadaan PKP ini kami mengadakan berkumpul ramai, namun demikian kami tetap mematuhi SOP PKP yang telah pun diarahkan oleh kerajaan dengan penjarakan 1 meter dan memakai mask setiap ahli-ahli UMNO yang hadir ke sini. Beliau menghadiri program ibadah korban anjuran Pergerakan Sayap UMNO bahagian Labuan. Tinjauan RTM di sekitar bandar Labuan mendapati masyarakat awam mematuhi arahan pematuhan penggunaan pelitup muka yang dikuatkuasakan bermula hari ini. Baik, 6 individu gagal mematuhi SOP kuarantin wajib di rumah ditahan. Penahanan dilakukan dalam tempoh 5 hari sejak 27 Julai lalu. Dalam satu kenyataan, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pihak berkuasa telah melaksanakan 2,271 pemeriksaan terhadap individu yang sedang menjalankan kuarantin wajib 14 hari di kediaman masing-masing. Dalam pada itu, seramai 3,384 individu telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa sejak 24 Julai hingga semalam. Kesemua mereka telah ditempatkan di 14 hotel dan 5 institut latihan awam. Daripada jumlah itu, 13 individu telah dihantar ke hospital untuk rawatan. Kesemua mereka pulang dari 23 negara. Sebanyak 31 kompaun dikeluarkan di kawasan peranginan Port Dickson PD atas pelbagai kesalahan pelanggaran SOP Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Ia hasil operasi selama seminggu. Ketua Polis PD Superintenden Aidi Shah Muhammad dalam satu kenyataan menjelaskan operasi sejak 23 Julai lalu itu meliputi premis sekitar bandar PD, Lukut dan Teluk Kemang. Penekanan diberi terhadap kawasan yang menjadi tumpuan orang ramai. Kompaun dikenakan serta-merta bagi yang melanggar arahan. Orang ramai juga diingatkan sebarang aktiviti selepas pukul 12 malam adalah dilarang. Manakala aktiviti perkelahan tidak boleh melebihi
melebihi 10 orang dalam satu kumpulan. Kerajaan telah membuat keputusan mulai 1 Ogos pemakaian pelitup muka di dalam pengangkutan awam dan tempat-tempat awam yang bersesak-sesak adalah diwajibkan. Mereka yang didapati ingkar peraturan tersebut akan dikenakan tindakan tegas seperti kompaun dan dihadapkan ke mahkamah. Orang ramai boleh menggunakan pelitup muka yang dijahit sendiri mengikut spesifikasi yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Kementerian Kesihatan menyatakan bahawa dua perkara yang mampu untuk mengurangkan jangkitan adalah memakai pelitup muka atau melakukan penjarakan sosial. Kita masih belum menang. Terus patuhi SOP yang ditetapkan bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Berita wilayah diteruskan dengan mengikuti perkembangan cuaca semasa bersama pegawai Jabatan Meteorologi Malaysia. Silakan. Carta angin pada aras permukaan masih lagi terdapat satu sistem tekanan rendah yang lemah berhampiran dengan negara Vietnam. Ia sedikit sebanyak memberi pengaruh dari segi tiupan angin dan juga kawasan-kawasan hujan yang diketahui di kawasan negeri-negeri di rantau negara kita. Seperti yang dapat lihat di sini, angin sedikit kencang di kawasan rantau negara kita, iaitu sekitar 40 km sejam. Dengan itu, ia menyebabkan keadaan laut bergelora dengan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter. Justru itu, Met Malaysia mengeluarkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora seperti yang kita dapat lihat dengan lorekan warna kuning di sini, iaitu meliputi perkapalan Phuket, Samui, Condor, Reef Knot, Palawan dan juga Labuan. Ia adalah berbahaya ke atas bot-bot kecil, sukan laut dan juga rekreasi laut. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 4 Ogos 2020. Bagi pemantauan imej satelit pula, kelihatan iaitu satu gugusan awan lebih tertumpu di kawasan utara rantau negara kita. Bagi cerapan keadaan cuaca semasa pula, terdapat hujan renyai di kawasan tengah negeri Perak dan juga sekitar daerah jerantut bagi negeri Pahang. Manakala di Sabah dan juga Sarawak, lain-lain tempat adalah tiada hujan. Namun hujan renyai juga terdapat di kawasan bahagian Miri, Limbang, Sanakan, Tawau dan juga bahagian pedalaman di negeri Sabah. Namun haruslah diberikan perhatian kerana terdapat hujan, terdapat angin sedikit kencang di kawasan barat Sabah dan juga utara negeri Semenanjung. Sekian dahulu laporan cuaca buat petang ini. Dapatkan informasi cuaca di laman Sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizad, Assalamualaikum. Ibadat korban di Terengganu, 5,000 permit sembelihan dikeluarkan. Juga Terengganu Eco Cycle bakal dibangunkan di Mukim Hulu Jabor tidak lama lagi. Terus saja ke Terengganu untuk laporan terperinci bersama Muhammad Rashidi Muhammad Issa. Silakan. Terima kasih. 5,000 permit telah dikeluarkan Jabatan Perkhidmatan Veterinar JPV Terengganu sempena Aidiladha. Permit dikeluarkan ke atas 14,000 ekor lembu yang telah pun dikorbankan bermula semalam. Pengarah JPV Terengganu, Dr. Muhammad Termizi Ghazali berkata haiwan berkenaan perlu menjalani pemeriksaan ketat susulan penyakit kuku dan mulut yang direkodkan awal tahun ini di Terengganu. Tahun lalu, 20 kandang di Terengganu dijangkiti penyakit berkenaan namun kini telah bebas sepenuhnya. Pemantauan penyakit dan kualiti daging dijalankan sejak sebulan lalu membabitkan 40 kaki tangan JPV. Aktiviti kesihatan ternakan telah pun kita lakukan sejak awal tahun dan kita melakukan sepanjang masa. Oleh sebab itu, di negeri Terengganu kita tak ada wabak
yang berleluasa lah berkaitan dengan penyakit ternakan. Dan oleh sebab itu lembu-lembu yang hendak disembelih ini kebiasaannya dipelihara dengan baik dan juga tidak bercampur dengan lembu-lembu yang daripada luar. Dan kita memberi jaminanlah lembu-lembu yang dikorbankan tahun ini daripada pemeriksaan luaran, ya, klinikalnya, kita mendapati bahawa lembu-lembu ini adalah sihat sejahtera. Beliau ditemui selepas membuat pemantauan di kandang milik Muhammad Saiful Hafiz alias di Kuala Nerus. Jelas Saiful, walaupun Aidiladha tahun ini mencabar, namun beliau bersyukur segala urusan berjalan lancar meskipun banyak SOP perlu dipatuhi. 80 lembu miliknya dikorbankan tahun ini melibatkan 560 peserta. Kelainannya ada sedikit kelainan sebab sebab SOP ni lah. Mana pergerakan kita tak terlalu bebas mana lah. Cuma makna kita sebelum raya 2-3 hari tu memang kita angkat jual beli. Mana dia orang mari ambil yang siap-siap sudah. Mana tidak berkumpul ramai di sini. Memang biasanya kita buat korban ni, kita tengok sendiri kan proses penyembelihan dan pengagihan tu, tapi tahun ni oleh kerana PKP jadi kita terima. Sebab itu saya rasa langkah yang terbaik untuk mengelakkan jangkitan daripada menjadi lebih teruk. Jadi saya rasa langkah-langkah yang telah diambil oleh pihak-pihak yang bertanggungjawab memang kena pada tempatnya. Kawasan perindustrian logam bukan ferus pertama di Asia Tenggara bakal dibangunkan di kawasan seluas 500 ekar di Mukim Hulu Jabur, Kemaman tidak lama lagi. Perjanjian dimeterai Kerajaan Negeri melalui Perbadanan Kemajuan Iktisad Negeri Terengganu, Permin, dengan sebuah syarikat pengilang terkemuka produk tembaga negara Tawin Holding Berhad bagi membangunkan kawasan Terengganu Eco Cycle. Esko Negeri Datuk Tengku Hasan Tengku Omar berkata projek akan dijalankan menerusi 4 fasa dalam tempoh 9 tahun. RM2.4 bilion kos dianggar merangkumi zon teknologi teras, zon teknologi subteras dan zon teknologi. Terengganu Eco Cycle ini diilhamkan daripada projek Eco Kitayushu Jepun yang berjaya menggabungkan pemuliharaan alam sekitar, promosi industri dan dasar kesejahteraan masyarakat tempatan. Projek ini adalah projek yang besar dan nanti akan ada banyak vendor yang akan bekerjasama dengan parent company untuk supply barang-barang yang diperlukan oleh Tawin sendiri. Dan kita harapkan dia akan mendapat mendirikan pekerjaan untuk anak-anak Terengganu atau syarikat Terengganu, insyaAllah. Majlis pemeteraian perjanjian disaksikan Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Syamsuri Mokhtar. Yayasan Pembangunan Keluarga Terengganu YPKT mengorak langkah melahirkan jurulatih yang akan membimbing pengasuh di bawah agensi itu mempelajari ilmu pembelajaran secara dalam talian. Pengarah YPKT Wan Muhammad Zaki Wan Abdullah berkata 9 siri kursus asuhan awal kanak-kanak dirancang membabitkan peruntukan kerajaan RM270,000. Kursus asuhan dan didikan awal KAP memberi penekanan kepada 6 bidang perkembangan utama kanak-kanak di bawah umur 4 tahun. Objektif utama KAP bagi meningkatkan kualiti pengasuhan kanak-kanak serta profesionalisme pengasuh. Kerana kita tahu bahawa dalam suasana kita tak berhadapan dengan pelajar-pelajar kita ni ataupun peserta-peserta ni, agak sukarlah untuk memberikan satu penyampaian yang baik. Tapi saya percayalah dan yakin dengan kepakaran yang ada pada jurulatih-jurulatih kita ini, mereka mampu melaksanakan kursus secara online ini walaupun tidak menatap sepenuhnya wajah setiap peserta yang mengikuti kursus itu. Beliau kata demikian selepas pelancaran kursus berkenaan melalui program inisiatif penjana di Kuala Terengganu. 10 guru seluruh negeri menerima pentauliahan jurulatih daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat.
Sebab dalam kursus ni banyak perkara yang kita dedahkanlah kepada pendidik, kalau kita kata pendidik lah kan. Di mana kaedah macam mana mereka ingin meningkatkan perkembangan kanak-kanak pada hari ini. Di dalam kursus asas asuhan dan didikan permata ni, peserta didedahkan kepada perkembangan menyeluruh setiap kanak-kanak. Memang kursus ini sangat penting kepada pengasuh ataupun pendidik yang bekerja di taska lah. Kerana melalui kursus ni kita dapat tahu perkembangan anak, 6 perkembangan. Jadi perkembangan holistik tu anak berbeza-beza. Ada anak yang agak apa ni, ikut perkembangan dia slow, ada agak yang terlalu cepat. Tapi pendidik ni dia tahu macam mana nak catch up anak-anak tersebut. Tahun ini, 300 peserta dijangka akan menyertai 6 siri kursus secara dalam talian. Itu saja antara paparan berita dari Terengganu. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, terima kasih. Perkhidmatan Bas RM1 diperluas di 2 daerah lagi di negeri Perak. Dan penantian peserta rancangan pengapungan tersusun dan pertanian berkelompok akhirnya berakhir setelah menerima surat hak milik. Laporan lanjut bersama Muhammad Nasri Muhammad Nesyarah. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Seramai 212 peserta menerima surat hak milik dan notis 5A bagi Rancangan Perkampungan Tersusun RPT dan Rancangan Pertanian Berkelompok RPB di daerah Kampar. Esko Perumahan Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Negeri Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi berkata, surat berkenaan diberikan kepada peserta di RPB Cenderung dan RPT Air Hitam Labu serta RPT Kampung Batu Putih Tambahan. Surat tawaran 5A sebanyak 56 peserta untuk RPB Cenderung. Untuk RPT Air Hitam Labu, untuk menyelesaikan setinggan Labu Buci, seramai 99 peserta mendapat hak milik pada hari ini. Dan juga untuk RPT Batu Tambahan Fasa 3, kita menerima sebanyak 57 orang peserta. Surat tawaran diserahkan oleh Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu. Tapi kami bersyukur sangatlah apa ni yang berhormat Datuk Noli Ashilin membantu, banyak membantu untuk memberi tanah ni kepada rakyat yang sekitarnya Dun Tuan Sekah. Oi, lama tunggu. Sekarang ni cadang untuk nak buat memulai nak buat tanaman kontan, nak tanam sayur-sayuran. Mas sekarang sudah tamat. Orang tadi terima kasih sama dia lah. Jadi macam mana perasaan? Happy ke? Ya, yeah, very happy lah. Orang simpan nanti ada wang kalau buat satu rumah sendiri tutup ke macam tu. Selama dekat 5 tahun lah. Lima tahun. Apa perasaan bila dah dapat? Amat gembira lah, Sebab masalahnya dulu mak bapa saya pun tak dapat tengok ni. Baru-baru ni anak pula dapat atau pusaka lah. Jadi kita kena jaga lah. Memang kita tak nak jual balik. Perkhidmatan Bas Rakyat RM1 akan diperluas di Batang Padang dan Kuala Kangsa. 40,000 penduduk di kedua-dua daerah berkenaan mendapat manfaat menikmati kemudahan ini. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Perak, Datuk Muhammad Zulkafli Harun berkata, kajian mengenai perkara itu kini di peringkat akhir dan ia akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Dalam perkhidmatan kepada rakyat, seperti pelajar sekolah ya, dari segi pengetahuan awam ya, mungkin dengan adanya bas RM1 ini akan membantu mereka menjimatkan kos sara hidup dan sebagainya. Apatah lagi masyarakat di luar bandar ya, yang nak pergi untuk mendapat perkhidmatan atau perawatan di hospital, di pejabat kerajaan dan sebagainya. Terlaksana bas transit ini sekurang-kurangnya memudahkan kepada ibu bapa khusus untuk memastikan anak-anak mereka ke sekolah. Ikut laporan daripada sekolah-sekolah yang saya nyatakan tadi bahawa sekolah-sekolah ini hujung tahun kedatangan murid amat-amat teruk sekali. Sebab daripada jawatankuasa sekolah mengatakan bahawa kemudahan bas atau transport ke sekolah agak sukar sekali.
Kerajaan negeri akan menyumbangkan RM50,000 kepada mahat tahfiz yang terbakar di Kampung Lambu Kanan, Sri Iskandar, Khamis lalu. Esko Agama Islam dan Penerangan Negeri Muhammad Akmal Kamarudin berkata, ia merupakan bantuan awal daripada kerajaan negeri untuk mahat tahfiz tersebut. Kerajaan negeri kita alu-alukan sumbangan orang ramai. Dan saya difahamkan pematap dan juga pihak sekolah telah pun mula melancarkan sumbangan. Sumbangan ini bukan apa untuk ramai-ramai berkongsi saham akhirat. Yang keduanya pihak kerajaan negeri juga ingin berkongsi. InsyaAllah kita akan bagi sumbangan awal ini sebanyak RM50,000 lah, insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika melawat lokasi kebakaran. Dalam kejadian itu, 115 pelajar lelaki berjaya menyelamatkan diri apabila 3 blok di Mahat Tahfiz tersebut terbakar melibatkan kerosakan pada bahagian asrama, stor, dewan dan bilik kuliah. Sekian sumbangan berita dari Perak. Kita kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri. Salam hormat. Baik, terima kasih Nasri. Pembangunan Bandaraya Kuching antara yang diberi penekanan dalam lintas langsung dari Kuching. Kita bersama Abang Muasili, Abang Abdul Samad di Kuching, Sarawak. Teruskan Abang Muasili. Terima kasih Syah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan dengan perkembangan COVID-19. Tiada kes positif direkodkan hari ini. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan jumlah positif kekal 678 kes. Dimaklumkan juga 12 kes baru telah pulih dan di-discharge dari hospital. Kita ke berita seterusnya. Lembaga Amanah Tabung Ekonomi Usahawan Niaga Tekun Nasional akan melaksanakan program Tekun Mobile di Sarawak untuk memperluas dan menyampaikan perkhidmatan khususnya membantu usahawan di kawasan luar bandar. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, Tekun Mobile akan bergerak ke setiap bahagian di negeri ini. Saya telah berbincang dengan pihak kerajaan negeri untuk melaksanakan apa dipanggil Tekun Mobile, Mobile Tekun. Mobile Tekun ini menggunakan kereta dan kita membeli kereta dan kereta ini dipakai untuk membawa perkhidmatan itu kepada orang kampung di pendalaman. Jelas Datuk Seri Dr. Wan Junaidi, ini sejajar dengan penubuhan 7 cawangan pejabat tekun di kawasan terpilih antaranya Ludu, Matu dan Oya bagi memastikan lebih ramai penglibatan masyarakat Bumiputera luar bandar dalam perniagaan selain memudahkan mereka mendapat pinjaman keuangan atau bantuan lain daripada tekun. 7 cawangan pejabat tekun ini akan ditubuhkan secara berperingkat bermula tahun ini. Beliau ditemui pemberita selepas menghadiri Majlis Ibadah Korban Kampung Haji Mahdi Jalan Pasir Pandak, Kuching. Sebahagian kawasan di Bandaraya Kuching akan dibangunkan semula dalam usaha mentransformasikan bandaraya ini ke arah lebih menarik dan moden pada masa akan datang. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping berkata, pelan pembangunan semula selama 5 tahun tersebut akan dilaksanakan oleh Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU dan Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS dengan kerjasama pihak swasta. Kita akan transform kawasan sebahagian kawasan di MBKS dan MBKU yang sudah run down. Dan kita akan rejuvenate dengan satu master plan untuk kita membangunkan semula kawasan-kawasan tersebut termasuklah sebahagian daripada padungan tetapi bukan membabitkan bangunan lama. Jelas Ketua Menteri, ini kerana bangunan lama dan bersejarah merupakan aset penting yang akan terus dipelihara dan dikekalkan. Antara kawasan yang akan terlibat ialah sebahagian kawasan Padungan dan kawasan di Jalan Haji Taha dan Jalan Piramli. Beliau turut menjelaskan antara bentuk pembangunan semula itu akan membabitkan pembinaan bangunan komersial dan pembangunan melibatkan sektor pengangkutan awam yang moden. Ketua Menteri menyatakan demikian dalam sidang media selepas merasmikan sambutan ulang tahun ke-32 Bandaraya Kuching di dataran MBKS Kuching.
Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU terus memberi fokus ke arah menjadikan Bandaraya Kuching berstatus Bandaraya Hijau dan Bandar Pintar di negeri ini. Menurut Datuk Bandar MBKS, Datuk Wee Hong Seng, pelbagai idea dan perancangan sedang disusun rapi dalam usaha mewujudkan Kuching sebagai bandaraya yang termaju pada masa akan datang. Jelas Datuk Wee, pelbagai projek pemangkin kini dirangka untuk menghubungkan Kuching lama dan baharu di bawah pentadbiran MBKS dan DBKU. Ia termasuk pembinaan laluan pejalan kaki dan berbasikal bagi menghubungkan lokasi ikonik yang terdapat di Bandaraya Kuching. Selari dengan idea digital ekonomi Sarawak juga, pihaknya turut melaksanakan sistem trafik pintar digital bagi melancarkan lagi aliran trafik di bandar ini. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan ulang tahun ke-32 Bandaraya Kuching di dataran MBKS. Berhubung arahan pemakaian pelitup separuh muka yang diwajibkan bermula hari ini semasa menggunakan pengangkutan awam dan berada di kawasan tumpuan umum, pihak polis di Sibu telah melakukan pemantauan. Timbalan Ketua Polis Daerah Sibu, Superintendent Colin Babat berkata, hasil pemantauan di beberapa pasar raya mendapati masyarakat di Sibu memberi kerjasama yang tinggi dan mematuhi SOP yang ditetapkan. PDRM mendapati masyarakat Sibu mematuhi penjarakan fizikal, begitu juga pemakaian mask, topeng muka di kalangan mereka pun dipatuhi sepenuhnya. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui pemerita dalam satu pemantauan di salah sebuah pasar raya di Sibu hari ini. Seramai 25 golongan asnaf dan saudara baharu kaki tangan polis di Raja Malaysia PDRM, ibu pejabat kontingen IPK Sarawak, menerima daging korban bersempena program ibadah korban. Ketua Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard IPK Sarawak, ACP Roslan Tahir memberitahu, tahun ini penyembelihan dilakukan dengan kebiasaan baharu bagi memenuhi garis panduan pencegahan COVID-19 yang ditetapkan Sekretariat Majlis Islam Sarawak. Jelas ACP Roslan, setakat ini pematuhan prosedur operasi standard berjaya dilaksanakan dalam kalangan jawatan kuasa penyembelihan daging korban. Beliau memberitahu pemberita di Kuching, IPK telah menerima 3 ekor lembu sumbangan daripada Ahli Parlimen Petrajaya, Datuk Sri Fadilah Yusof, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong, Fazrudin Abdul Rahman dan Adun Demak Laut, Dr. Hazlan Abang Hipni. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Syah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Abang Muasili. Berita wilayah diteruskan ke Sabah bersama Jovinia Jim Lajim. Silakan Jovinia. Baik Syah, terima kasih. Salam sejahtera. Masyarakat pelbagai peringkat umur di Sabah patuh dengan arahan mewajibkan pemakaian pelitup separuh muka dalam pengangkutan awam dan tempat sesak yang berkuat kuasa hari ini. Tinjauan kru berita RTM di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu mendapati orang ramai memakai pelitup separuh muka ketika berada di tempat awam. Beberapa warga bandaraya yang ditemui menyokong keputusan kerajaan mengutkasakan peraturan itu demi keselamatan semua. Bagi saya memang baguslah supaya kita dapat memutuskan rangkaian COVID-19 ni dengan sebelum ni kan. Orang, yalah rakyat banyak yang ingkar nak pakai mask dalam mall. Itu kan memang wajib kita mau pakai itu deh. Pasal ini kan demi keselamatan kita. Lagi macam saya ini berumur sudah, jadi mudah menjangkit penyakit. Penjualan yang saya rasa, yang saya pernah beli, satu mask harga RM1.50. Tapi bagi saya itu adalah berpetutan lah. Daripada kita memakai, kita kena compound RM1.000, kita kena tanggung sendirilah. Individu yang gagal mematuhi arahan memakai pelitup separuh muka dalam pengangkutan awam, tempat sesak dan kawasan tempuan umum boleh dikenakan denda RM1,000 di bawah Akta 342 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988.
Pemakaian pelitup separuh muka merupakan satu kaedah pencegahan yang penting bagi mengelak penyebaran penyakit saluran pernafasan yang tersebar melalui virus termasuk COVID-19. Rakyat Sabah perlu lebih matang dalam menghadapi situasi penularan pandemik COVID-19, terutama selepas melalui tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang kini memasuki fasa pemulihan. Pengarah Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Christina Rundi berkata kematangan dan tidak mudah panik penting dalam berhadapan pandemik itu yang merebak di seluruh dunia. Sebetulnya penyakit itu ada di mana-mana. Jadi apabila, kalau misal kata masyarakat ini boleh menerima, kita boleh memberitahu di mana penyakit itu. Tetapi kita selalu tidak memberitahu bukan karena kami menyembunyikan. Karena kita dapati bahwa masyarakat kita belum matang dan mereka cepat panik. Datuk Dr. Christina menjelaskan demikian kepada RTM di Kota Kinabalu selepas diminta mengulas lanjut mengenai ketelusan pihaknya dalam mendedahkan kes melibatkan COVID-19 di Sabah. Beliau berkata semua pihak perlu menjalani kehidupan dengan kebiasaan baharu dan mematuhi norma baharu bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Ini termasuk pemakaian pelitup separuh muka dan cecair pembasmi kuman serta mematuhi jarak fizikal ketika berada di tempat awam. Datuk Dr. Christina juga mengingatkan masyarakat agar mengelak stigma terhadap sesuatu kawasan dan individu positif COVID-19, sebaliknya menjadikannya sebagai pengajaran untuk lebih berhati-hati dan sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Kesihatan. Sambutan Hari Raya Aidil Adha terus diraih dengan pengisian majlis penyerahan sumbangan daging korban di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. Hari ini seramai 25 ibu tunggal dari kawasan Bandaraya Kota Kinabalu menerima sumbangan daging korban yang diserahkan Timbalan Ketua Menteri Datuk Christina Liu. Penerima yang ditemui RTM lahirkan rasa syukur di atas sumbangan ini. Syukur Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada Datuk sudi meringankan beban serba sedikit kepada kami sebagai penduduk yang bermasalah inilah. Sementara itu, sebanyak 12 masjid dan surau sekitar Bandaraya Kota Kinabalu turut menerima sumbangan daging korban. Antaranya Masjid Usia Bandaraya Kota Kinabalu, Masjid Al-Hidayah Kampung Sabang, Masjid Sembulan dan Surau Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu. Dalam majlis itu, 7 penjaja sekitar Kota Kinabalu yang terjejas akibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan turut menerima sumbangan kanopi untuk kemudahan perniagaan mereka. Sementara itu, di Sandakan, ibadah korban dilaksana secara gotong royong dalam kalangan komuniti setempat dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan pihak berkuasa. Antaranya, ibadah korban perdana melibatkan 10 ekor lembu yang dilaksana Parti Islam Semalaysia PAS, kawasan Sandakan yang berlangsung di Institut Latihan Perindustrian Sandakan. Timbalan Pesuruhjaya PAS Sabah merangkap Yang di-Pertua PAS Kawasan Sandakan, Sahara Abdul Majid ketika ditemui RTM berkata, program tahunan ini dijalankan serentak di seluruh negeri melibatkan 157 ekor lembu korban. Daging-daging ini akan diagihkan kepada beberapa buah perkampungan lah seluruh daerah Sandakan, khususnya seperti di Kampung Sim-Sim, di PPRT, Batu 2.5, Batu 3 dan juga di beberapa kawasan kampung lah kita akan agihkan kepada asnaf yang berkaitan lah. Alhamdulillah, dan juga kepada peserta-peserta yang terlibat dengan korban pada hari ini. Manakala sebanyak 20 ekor lembu dikorbankan dalam ibadah korban di Masjid Darul Aman, Kampung Gum-Gum Sandakan dan Masjid At-Taqwa, Taman Perumahan PPR Seri Gum-Gum Jaya, Batu 16 Sandakan. Program ini dijalankan selama 2 hari sejak semalam. Pengurusi Masjid Darul Aman, Kampung Gum-Gum Sandakan, Ahmed Dulahman berkata, lembu korban ini disumbangkan oleh beberapa pemimpin di kawasan berkenaan serta individu yang mengambil bahagian. Kita akan agihkan kepada lebih kurang 1,000 penerima terdiri pada golongan asnaf di Kampung Gum-Gum khasnya. Sempena majlis ini, Masjid Darul Aman turut menerima cek bernilai RM50,000 sumbangan kerajaan pusat yang disampaikan pengurusi penggerak komuniti negara Parlimen Libaran, Jafari Waliam. Selain komuniti setempat, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Merpati Sandakan turut mengadakan ibadah korban. 2 ekor lembu sumbangan guru-guru dan Persatuan Ibu Bapa dan Guru dikorbankan dalam majlis ini. Daging korban kemudiannya diagihkan kepada 60 pelajar yang memerlukan serta kaki tangan pembersihan dan pengawal keselamatan sekolah. Majlis penyerahan daging korban ini disempurnakan Ahli Parlimen Libaran, Datuk Zakaria Haji Muhammad Idris.
Baik, sekian sumbangan berita dari Sabah petang ini dan saudara, budayakan norma baharu, pandemik COVID-19 belum berakhir. Dengan itu, kita kembali semula bersama Muhammad Shah Musa di Angkasa Puri. Silakan, Shah. Baik, terima kasih, Jovinia. Seterusnya, kita ikuti status terkini COVID-19 dalam negara diikuti data kes positif harian mengikut negeri-negeri. Kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Sangkar sembelihan moden antara yang digunakan bagi melancarkan aktiviti korban. Penggunaan peralatan ini lebih sistematik, bersih dan cepat. Malah ini dapat memastikan penjarakan fizikal dalam kalangan petugas sembelihan dapat dipraktikkan. Masjid Al-Hasanah Bandar Baru Bangi Selangor antara yang menggunakan sangkar ini ketika melakukan ibadah korban anjuran Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM pagi tadi. 52 ekor lembu dikorbankan menggunakan sangkar sembelihan ini. Namun, hanya 5 ekor dimuatkan untuk setiap sesi penyembelihan. Selesai sembelihan, daging korban diagihkan kepada lokasi lain mengikut SOP yang ditetapkan. MAPIM Malaysia, kita mengambil kesempatan kepada seluruh frontliner dan juga kepada kerajaan Malaysia yang begitu berhempas pulas untuk melihat bagaimanakah semua perkara yang menjadi kebiasaan dan juga menjadi ibadah kepada umat Islam dapat dilaksanakan dalam kadar SOP terjaga. Jadi saya kira ini bukan senang, tetapi walau bagaimanapun usaha yang dilakukan oleh pihak kerajaan itu sangat kita sanjung. Antara penyumbang ialah komuniti warga Cina yang berada di Malaysia. Mereka turut menyerahkan sumbangan wang untuk MAPIM mengadakan ibadah korban di Rohingya dan Bangladesh. Thank you Malaysia government give us chance to do this global. May Allah bless all the Malaysian and the Malay country. Thank you. Meskipun ibadah korban kali ini perlu mengikut SOP yang ditetapkan, namun ia tidak menghalang Masjid Muhammadi Angkasa Puri untuk bergerak aktif melakukan aktiviti mengedar daging korban. Program Korban Ibadah Terindah ini memfokuskan untuk merapatkan ukhuwah antara kakitangan RTM dan juga penduduk setempat. Golongan kurang berkemampuan tidak dipinggirkan untuk sama-sama diraikan sempena Aidiladha. Ahli keluarga yang turut sama dalam program ini mestilah memakai mask, mestilah cek dengan apa suhu, pastikan tak ada demam dan tak ada tanda-tanda batuk dan sebagainya. Itu kita pastikan dan semakkan senarai nama pun kita ambil. Memberikan kita terutamanya tentang bagaimana semua staf RTM boleh bekerjasama, bagaimana kita nak membina team building di kalangan staff untuk saling bekerjasama. Satu team semua bekerjasama, tanggungjawab dan agaknya tugas sama rata. So, saya rasa bersyukurlah dapat join untuk kali pertama ini. Okay, seronoklah dapat sama-sama membantu gotong royong sempena ibadah korban tahun ini. Di samping itu, kita dapat mengeratkan silaturahim. Yeah.
di Masjid Kampung Melayu Ampang dan Masjid Ubudiah Taman Tasik Tampahan, 20 ekor lembu dikorbankan. Ia disumbangkan Ahli Parlimen Ampang merangkap Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin, turut serta 60 anggota bomba dari daerah Hulu Langat bersama-sama membantu melaksanakan ibadat berkenaan. Baik, ini pula inisiatif yang diperkenal Masjid As-Salimin Kampung Kandang Melaka agar mereka yang berhajat untuk melaksanakan korban berpeluang menunaikan ibadah itu. Bayaran ansuran sebulanan diperkenal kepada individu yang ingin menyertai. Budaya ini telah diamalkan sejak 20 tahun lalu. Bayaran itu dia akan bayar setiap bulan. Yang mana ada juga bayaran dibuat 2 bulan, ada yang bayar buat 3 bulan, lepas tu dia drop, lepas tu dia berhenti, lepas tu dia bayar balik. Sehinggalah proses angka 680 itu dipatuhi. Kalau tidak, dia akan tunggu sehingga kita jangan beritahu dia korban, tempoh masa korban dah habis. Mana kena selesaikan segeralah jumlah 680 itu. Sementara itu, Pertubuhan Kasih Nilofa turut mengagihkan sumbangan daging korban kepada asnaf dan fakir miskin seluruh negara. Pengerusinya Nur Nilofa Muhammad Nur atau Nilofa berkongsi rezeki dengan golongan memerlukan dengan menyumbang 202 ekor lembu. Di Pasir Mas, Kelantan pagi tadi, beliau menyertai program sembelihan serta mengagihkan daging kepada rumah anak yatim Pengkalan Cepa. 20 ekor lembu dikorbankan di tanah kelahiran selebriti popular itu. Ibadah korban bersama Pertubuhan Kasih Nilofa diadakan buat kali pertama dan akan diteruskan pada masa akan datang. Sedikit perkembangan sukan, kelemahan dalam jenis dan terma kontrak yang ditawarkan kepada jurulatih menyukarkan Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia PJBM mendapatkan keadilan kepada jurulatih yang berdepan masalah pembayaran gaji dan pampasan. Presiden PJBM B. Sathanadan berkata persatuan itu menghadapi kesukaran untuk memperjuangkan hak ahlinya jika kontrak yang ditandatangani bersama pasukan tidak memperincikan terma dengan jelas, di mana terdapat tiga jenis kontrak yang digunakan di Malaysia. Pertamanya, seseorang jurulatih itu diberikan surat tawaran yang hanya sehalaman untuk membimbing pasukan tetapi tidak mempunyai butiran yang jelas sekaligus tidak boleh dianggap sebagai kontrak. Ia berlaku apabila seseorang jurulatih itu, terutamanya baru atau muda, mempunyai pekerjaan lain dan mengambil cuti tanpa gaji atau tanpa rekod untuk mencuba nasib dalam bidang kejurulatihan. Keduanya, ada persatuan yang meletakkan syarat setelah berakhirnya pertandingan, maka kontrak dibatalkan. Jadi, apabila sesuatu pertandingan dibatalkan, maka kontrak itu terbatal. Ketiga adalah kontrak yang paling wajar di mana pasukan dan jurulatih tanda tangan untuk sesuatu tempoh. Sementara itu, beliau yang juga ketua jurulatih pasukan Liga Super Selangor turut menggesa jurulatih yang masih belum menerima gaji atau pampasan yang sewajarnya daripada pasukan masing-masing supaya tampil melaporkan perkara itu kepada PJBM. Sathanadan berkata PJBM tidak dapat membantu mana-mana jurulatih yang teraniaya jika mereka sendiri tidak melaporkan isu itu kerana bimbang akan hilang pekerjaan. 5 pemain Kuching FA yang disahkan positif COVID-19 kini menjalani proses kuarantin di Kompleks Belia Sukan Sarawak sejak Khamis lalu. Kesemua pemain itu melakukan ujian calitan pertama beserta ujian darah pada 25 Julai lalu. 5 pemain itu terdiri daripada 2 orang pemain tempatan dan 3 orang pemain import, iaitu Paul Sambang, Hafiz Sapri, Diego Bagiotes, Yuta Suzuki dan Yuki Tanigawa.
Hafiz Sapri yang sempat dihubungi RTM memaklumkan mereka berlima telah menjalani ujian darah sekali lagi pagi tadi dan keputusan akan diberitahu dalam masa terdekat. Sebelum ini, seorang pemain Kuching FA yang juga merupakan kaki tangan Hospital Sentosa disahkan positif COVID-19. Sebagai rekod, Kuching FA pernah muncul naib juara dalam saingan Liga M3 pada 2018 dan kini beraksi dalam Liga Premier 2020. Syah pernah tak mencipta apa-apa barangan yang dihasilkan daripada hasil barangan terbuang? Tak pernah. Kenapa? Kenapa? Sebenarnya itu bukan satu kerja yang mudah, Syah, kan? Kerana mengolah barangan terbuang kepada produk seni yang unik dan juga berkualiti ini memerlukan satu kreativiti yang tinggi dan juga ketekunan. Tapi tak ramai orang yang mampu menghasilkan tu. Sebab apa? Dia serah kalah awal-awal lagi. Namun, tewas bukan istilah yang dipegang Norina Tawas, seorang pengusaha kraf tempurung kelapa dari kampung Pinawantai, Matunggong, Kudat. Wartawan Sahira Samain ada butirannya. Norina, 38 tahun, menceburi pembuatan kraf tangan berasaskan tempurung sejak 2018 dibantu 5 belia kampungnya. Pada awalnya, penghasilan kraf beliau hanya berasaskan tumbuhan liar ribu-ribu. Bagaimanapun, wanita ini berusaha mengembangkan kemahiran dan mengikuti kursus kraf tempurung anjuran Jabatan Pertanian dan Pejabat Daerah Matunggong. Produk dihasilkannya turut dipilih sebagai produk terbaik dan berkualiti kursus berkenaan. Pencapaian ini membakar semangat Norina untuk berhenti kerja dan menceburi bidang kraf sepenuh masa. Kalau kami memerlukan tempurung daripada sebiji-sebiji, kami akan ambil daripada pertanian. Manakala kalau produk-produk lain yang tidak memerlukan sebiji, macam kitchen, macam anting-anting semua, kami akan beli di pasar daripada pemarut-pemarut santan. Aksesori wanita, sudu, lampu dinding, gitar, meja, pasu bunga dan bekas sabun yang dihasilkan turut menarik minat sebuah syarikat Denmark yang membuat tempahan keperluan hotel. Syarikat terbabit proaktif berkongsi idea dan reka bentuk diinginkan, malah datang melawat bengkel Norina di Kudat setiap 2 tahun. Dengan tempahan lebih 200 produk berharga RM5 hingga RM500 seunit setiap bulan, pendapatan Norina mampu mencecah hingga RM5,000 sebulan. Tempahan yang bekas sabun ini sudah sampai luar negara daripada Denmark. Lampu ini juga sudah sampai di Eropah, macam Latvia begitu. Kehalusan kraf Norina menjadikannya pilihan pelbagai pihak yang mencari produk cenderamata. Kebanyakan yang saya tempah daripada pengusaha kraf tangan di sini adalah daripada tempahan orang-orang luar yang memerlukan cenderahati lah, yang dimasukkan dalam casing dan dibagi dengan menteri, perasmi-perasmi dan sebagainya. Biarpun dia ada desain yang lain, tapi dia akan diselitkan juga dengan produk tempurung yang kita nampak sekali itu kelapa. Macam kita boleh lihat di sini ini, biarpun dia ada kayu, tapi dia masih lagi berasaskan tempurung, macam lampu-lampunya. Dengan bimbingan daripada Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB, Norina juga bijak menggunakan platform media sosial mempromosi produk selain aktif menyertai promosi Kraftangan Malaysia dan Hari Jualan Kraftangan Malaysia. Pendekatan ini amat bertepatan, lebih-lebih lagi dalam situasi penularan wabak COVID-19 kini yang menggalakkan amalan kebiasaan baharu selain pematuhan prosedur operasi standard SOP dan pergerakan terhad. Hari ini, tempurung kelapa bukan sekadar tabung dan senduk, tetapi dengan daya kreativiti perekannya, pelbagai produk lain dapat dihasilkan dan mampu menjana pendapatan tinggi. Apa yang penting, kita perlu bijak dan kreatif memanfaat barangan terbuang bagi menghasilkan produk baharu bernilai tinggi. Sahira Samain, Berita RTM.
Baik, saudara, laporan itu mengakhiri berita wilayah. Sama-sama kita patuhi SOP Perintah Kawalan Pergerakan agar rantai COVID-19 dapat diputuskan. Terus setia bersama berita RTM, maklumat sahih jenama dipercayai. Assalamualaikum. Dan salam hormat.